pasal baru tu ada awak kau kena pokok tumbang ah. Abang Syed satu orang awal tau. Aduh. Kau pokok tumbang, pokok tumbang jalan kucing. Lepas tu bukit. Aduh. Kesian kau. Pokok tumbang depan mata. Aduh. Lari dulu, lari dulu. Ribut-ribut lari dulu. Pokok tumbang di hadapan traffic light mahkamah. Traffic light mahkamah, guys. Pokok himpap kereta lawyer, guys. Kesian, guys. Sekarang ni laluan daripada Medan Sera ke arah traffic light mahkamah pun tak boleh lalu. Pokok tumbang.